Kita tak kenal Allah, kita tak boleh jadi hamba Allah. Kita tak boleh jadi hamba Allah, kita tak boleh akur dengan Allah. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah kan, ya ayyuhan nasu abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai sekalian manusia, ta'budlah dengan Allah, bertambutlah kepada Tuhan kamu. Rabbakum alladhi khalaqakum, yang telah menjadikan kamu dan orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Kalau kita kenal Allah, Allah yang jadikan kita, Masya Allah, kita dalam ta'luk Allah, dalam tadbir Allah. Tuan-tuan, apa kita boleh buat? Apa kita boleh buat? Saya bagi satu contoh lah. Hebat para mana, hebat kita, pangkat kita besar, hak duit kita banyak, tuan-tuan boleh elak sikit macam tu. Tuan-tuan boleh elak tak kencing manis? Tuan-tuan duit banyak, pangkat besar, contoh CEO ke, apa ke, tok pengulu ke, ketua kampung ke, tuan-tuan boleh elak tak sakit gout? Aku abang kawasan, jangan datang gout kat aku. Boleh? Tak boleh. Bermakna kita ni lemah. Tuan-tuan hebatlah bawa kereta, tuan-tuan boleh elak lah aksiden. Orang yang berlaku kemalangan, dia kata apa? Tiba-tiba ya ustaz, tiba-tiba ya. Mana kita ni lemah. Kalau kita kenal Tuhan kita, kita akan akur dengan Allah, kita akan takut dengan Allah, bahawa kita ni tergagah. Ada yang tadbir kita, ada yang menguasai kita. Siapa yang menguasai kita? Siapa yang tadbir kita? Allah. Itu bila orang yang kenal Allah ni, dia sentiasa minta dengan Allah.